aktiviti riadah dan sukan mampu menyatukan segenap lapisan masyarakat pelbagai peringkat usia. Selain dapat menjalani kehidupan lebih berkualiti, hubungan erat pemimpin dan masyarakat turut terjalin. Berkesempatan melawat ke negeri Kedah, jika dilihat telah banyak pembangunan dilakukan untuk keselesaan penduduk di sekitar. Di kawasan Jerlon misalnya, terdapat pusat kompleks sukan komuniti untuk masyarakat melakukan aktiviti riadah demi melahirkan generasi yang sihat dan cergas serta mampu berdaya saing. Di sini kita ada Mungkin Sanglang yang ada kurang lebih 20 buah kampung. Dan di sini banyak generasi-generasi ataupun golongan muda ataupun golongan belia yang berumur 15 hingga 40 tahun ini. Dan di kompleks sukan komuniti Jerlun ini sendiri, kita ada menyediakan juga seperti pasukan kompang yang mana ada pembabitan daripada generasi muda inilah. Selain daripada itu, kita ada kumpulan muzik yang baru ditubuhkan dan juga kita sendiri sini juga menyediakan khidmat masyarakat kepada penduduk setempat melalui sukarelawan kompleks sukan komuniti Jerlun. Dibina dalam tempoh 1 tahun 3 bulan bermula Oktober 2014, kompleks sukan komuniti Jerlun ini mempunyai kemudahan untuk aktiviti fizikal seperti dua gelanggang futsal, satu gelanggang serbaguna termasuk gelanggang sepak takraw, badminton dan bola keranjang. Sambutan yang menggalakkan daripada penduduk sekitar memberi cetusan idea untuk menambah baik kompleks sukan yang ada dan pembinaan gimnasium, padang bola sepak serta astaka baharu merupakan sebahagian usaha melengkapkan kompleks sukan ini. Pada masa kini, proses penambahbaikan ataupun pembinaan fasa kedua telah pun dijalankan, iaitu untuk membina sebuah padang bola dan juga astaka di bahagian belakang komplek. Dan kalau saya fikirkan, mengikut makluman daripada dia perunding, saya padang bola ini bertaraf FIFA. Kemudian, dan kita juga ada gymnasium rakyat yang telah pun siap dibina dan telah pun beroperasi untuk penggunaan masyarakat Luar Bandar terutamanya. Pada 8 Mei 2016, Kompleks Sukan Komuniti Jerlun ini secara rasminya telah menjadi tanggungjawab Kementerian Belia dan Sukan. Pusat Kompleks Sukan ini juga digunakan semasa Hari Sukan Negara bagi pelbagai aktiviti sukan seperti acara futsal, bola keranjang dan sebagainya.